Schaerweijde Hockey Club ni adalah pasukan yang akan bermain di Liga Hoffdklasse. Mereka baru naik daripada Division 2 ke Liga Utama Holland. Dan Faizal akan berada di sana selama 10 bulan mengikut kontrak. Sedikit informasi, tapi semasa di sana juga Coach Arul akan membekalkan di bawah pengelolaan Tom Rowley, akan membekalkan GPS sistem untuk Faizal di semasa dia bermain di Liga Hoffdklasse ini, sebab Tom Rowley ini akan memantau prestasi dan persembahan Faizal semasa bermain di Liga Hoffdklasse ini, sebab GPS ni is quite advanced now that boleh dimonitor di Malaysia walaupun Faizal bermain di Holland. Visi beliau juga adalah untuk menghantar seramai mana pemain kebangsaan untuk bermain di liga-liga luar negara, tapi bukan saja di liga luar negara tetapi liga luar negara yang berkualiti. Maksudnya the first division of Holland, the first division of Belgium, also in Australia the first division. These are the top tier leagues around the world. Kita berharap sangat kalau boleh bukan sahaja Faizal, ini adalah langkah pertama, tetapi kita nak seramai mana yang boleh pemain kebangsaan perlu main di luar negara. Dan saya rasa Arul pun ada visi dia, mungkin beliau boleh tanya kat dia beliau kemudian, bahawa sekurang-kurangnya tahun depan we want, because this year because of too many competitions and World Cup and the leagues also already over, but next year we want as many players to be abroad, attached to clubs around the world, and then we will have a special monitoring system to see how they are monitored.